وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Alhamdulillah yang dimuliakan Tuan Imam, Tuan Bilal, Tuan Pengerusi, Timbalan Pengerusi, para guru, para asatizah, ya, para pemimpin masyarakat, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pertama sekali kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah taufik, inayah, bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala, dorongan yang baik, ya, kehendak yang baik, ya, semuanya, ya, itu adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita dapat, ya, berkumpul di sini. Jadi kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita teruskan lagi. Ya, kita masih lagi dalam membicarakan mengenai perkara-perkara yang membatalkan salat. Yang mana sebelum ini kita mengatakan bahawa perkataan-perkataan, ya, yang sembahyang dan batal sembahyang itu sebab berkata-kata yang disengajakan. Berkata-kata yang disengajakan. Ya, maksud perkataan yang membatalkan salat itu ialah apabila perkataan itu dimaksudkan dengannya adalah berkata dengan, ya, mana kata bukan zikir ataupun bukan membaca Al-Quran. Maka itu yang akan membatalkan salat. Ya, dalam bahasa apa pun, ya. Maka itu sebab, ya, kalaulah perkataan itu adalah bacaan Al-Quran, tetapi niatnya itu bukan bacaan Al-Quran, tapi untuk menegur seseorang. Untuk menegur seseorang. Ya, maka kalaulah dia bacaan Quran cuma niatnya untuk menegur seseorang, maka kalau dia niatnya, tujuannya untuk menegur, maka kalau dalam keadaan dia tahu, ya, dan sengaja, maka batal salatnya. Ya, sekalipun dia adalah ayat Al-Quran, ya, maka justru kalau dia tidak tahu maka tidak batal lah. Ya, kalau itu adalah ayat Al-Quran. Ya, tetapi kalau perkataan yang biasa, ya, maka perkataan yang biasa itu adalah batal salat. Ya, kerana memang perkataan biasa itu, ya, memang orang tidak mengucapkannya melainkan untuk berkata-kata. Termasuk, ya, mana kata kalaulah dia nak menegur itu, yang nak ditegur itu adalah imam. Niatnya untuk menegur imam lah. Ataupun niatnya untuk dia nampak pencuri. Dia nampak pencuri. Ya, ada orang dia nampak pencuri, dia nak tegur, ya, orang pencuri tu ambil, ya, dia kata wa ma tilka biyaminika ya Musa. Ya, kebetulan pencuri itu pun namanya Musa. Ya, maka dia kata apa yang ada pada tangan kamu, wahai Musa. Jadi dia kata begitu. Jadi kebetulan pencuri itu pun namanya Musa juga. Jadi tujuannya adalah untuk menegur, untuk menegur. Jadi pun tetap kalau dalam keadaan dia tahu, aliman amidah, dalam keadaan tahu dan sengaja, maka batal salatnya. Ya, sekalipun itu adalah merupakan potongan daripada ayat Al-Quran. Namun kalau tidak tahu, ya, jahilan, ya, jahil, ya, dan tidak sengaja, ya, maka zahirnya tidak batal salatnya. Kerana ini termasuk di dalam masalah-masalah yang halus, ya, di dalam perkara salat. Adapun perkataan yang biasa dalam bahasa kita, kalau kita bercakap, maka itu dah sememangnya batallah salat itu. Namun kalau ia itu merupakan doa, ya, perkataan itu doa, ya, maka tidak batal salat. Zahirnya tidak batal salat, ya, selagi dia doa, ya, dalam bahasa apa pun, selagi tujuan kita mengungkapkan itu adalah doa, ya, maka zahirnya
tidak membatalkan salat. Sebab apa? Sebab itu adalah kita tidak khitab kepada orang, tetapi yang kita khitab, kita berbicara kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sememangnya salat itu dijadikan untuk kita berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam apa bahasa, maka zahirnya tidak membatalkan salat. Baik. Jadi itu sebab kata pengarang kitab, ya, berkata-kata yang disengajakan. Dan lagi batal sembahyang itu sebab makan dan minum yang disengajakan. Okey. Jadi batal makan dan minum yang disengajakan itu ialah makan dan minum yang macam mana? Ya, makan dan minum yang disengajakan itu ialah apabila ada tak makan dan minum yang tidak membatalkan salat. Jadi makan dan minum yang sedikit yang tidak disengajakan, sikit dan tidak sengaja, lupalah, maka itu tak batal salat. Sikit dan sikit, syaratnya adalah sikit. Syaratnya adalah sikit dan tidak sengaja. Lupa, ya, ataupun ya, maka tidak batal salat. Adapun banyak, jadi kalau banyak tu sama ada terlupa ke, maka tetap batal salat. Ya, tetapi di sini pengarang kitab beliau menyatakan bahawa ya, makan dan minum yang disengajakan. Ya, cuma beliau tidak merincikan ya apakah maksud ya sengaja itu makan yang sikit ataupun makan yang banyak semata-mata. Jadi disebut di dalam kitab yang lain bahawa makan yang banyak kalau tak sengaja sekalipun maka batal salat, lupa. Ya, kerana salat itu bukan tempatnya untuk lupa makan. Jadi dia berbeza dengan puasa. Puasa ni kalau makan banyak macam mana pun, kalau dalam keadaan lupa, maka tak batal puasa. Dia dah habis dah satu dulang dah. Habis dah. Jadi baru teringat puasa, tak batal puasa. Tetap tidak batal puasa. Jadi itu sebab guru kami bagi tahu bahawa kalau kita melihat ada orang yang memang dia itu soleh, orang baik lah, yang memang tak biasa ponteng puasa. Kita tahu dia baik, ya, lalu dia tengah makan. Ya, maka kita nak tegur ke, kita tak payah tegur. Jadi kalau itu orang yang baik, memang kita tahu dia lupa, ya, maka zahirnya kita biarkan. Biarkan, itu hadiah daripada Allah Ta'ala. Tapi ada pun orang yang memang biasa dah memang ponteng puasa. Memang ponteng puasa, jadi kena tegur. Sebab apa? Sebab takut dia sengaja. Takut dia sengaja. Jadi itu termasuk dalam amar ma'ruf. Itu termasuk dalam amar ma'ruf nahi mungkar. Sebab apa? Sebab kita dah tahu dia ni memang biasa ponteng puasa. Jadi kalau dia makan takut memang dia sengaja. Cuma dia buat alasan, terlupa. Terlupa, tiba-tiba terlupa. Jadi di sini ya, situasi itu maka menegur lebih baik. Jadi dalam salat itu makan yang tidak disengajakan ini, ya, dimaksudkan dengan makan yang tidak disengajakan ini ialah apabila makan itu sikit. Adapun banyak maka sengaja ataupun tidak sengaja, ya, tidak sengaja itu lebih lagi tidak sengaja, maka tetap membatalkan salat. Dan lagi batal sembahyang itu sebab membanyakkan perbuatan di dalam sembahyang seperti memalu dengan 3 palu dan melangkah dengan 3 langkah yang berturut-turut, atau menggerakkan suatu anggotanya dengan 3 kali yang berturut-turut. Baik, jadi anggota ni kita kena tahu satu anggota yang besar, satu anggota yang kecil. Ya, anggota yang besar ni kalau kita gerakkan 3 kali berturut-turut, ya, 3 kali berturut-turut, maka batal solat. Maka batal solat. Adapun anggota yang kecil, maka tidak batal solat. Anggota yang besar macam apa dia? Macam lengan. Macam lengan. Kita gerakkan lengan, maka batal solat. Jadi yang dikira gerak satu gerakan itu macam mana? Ini yang kena jelas. Satu gerakan itu macam mana? Kan dia kata 3 kali gerakan berturut-turut. Satu kali gerakan itu ialah kalau kita contoh kita mengambil tisu. Kita mengambil di sini. Sekejap. Maka itu sekali pergi itu satu gerakan. Ya. Pergi dan balik itu satu gerakan kalau sekali. Kalau sekali. Kalau seandainya pergi berhenti, itu satu gerakan. Balik itu satu gerakan. Jadi kita kena jelas. Makna kata gerakan itu kalau sekali sahaja maka itu dikira satu gerakan. Baik, seandainya kalau kita langkah di dalam solat.
kita langkah di dalam solat, maka dikira berapa gerakan kita. Ya, contoh kalau ya ada orang keluar dalam saf, ya ada orang keluar. Jadi kita kena rapat. Ya, disunatkan kita merapatkan saf itu. Jadi bila kita rapatkan saf itu, kita langkah satu kaki, kemudian kaki yang sebelah lagi. Maka dikira berapa gerakan itu. Dikira berapa gerakan itu. Maka zahirnya itu dikira satu langkah dua gerakan. Dikira dua gerakan. Satu, dua. Itu dikira dua gerakan. Baik. Jadi justru kalau kita nak bergerak itu, maka pastikan kita jarakkan, ya, bukan berturut-turut. Bukan berturut-turut. Adapun kalau kita lompat, ya, lompat. Ada orang dia lompat itu pun dikira dua gerakan juga. Ya, lompat itu dikira dua gerakan. Baik. Jadi kalau dalam salat itu, kalau kita duduk jauh depan pintu, ya, imam dah nak rukuk dah, kita pun terus takbir depan pintu. Ya, boleh tak kita jalan? Boleh lah, tak ada masalah. Tapi jalan itu jangan berturut-turut. Dan jangan berturut-turut itu bagaimana yang dikatakan tidak berturut-turut itu. Yang dikatakan tidak berturut-turut itu ialah apabila antara satu gerakan dengan gerakan yang berikutnya itu dalam kitab Baijuri disebut bahawasanya sekurang-kurangnya satu qul huwallah, boleh dibaca satu qul huwallah di tengah-tengah itu. Ya, itu yang dikatakan tidak berturut-turut. Jadi oleh kerana itu anggota yang besar, ya, tangan, lengan, ya, kaki, ya, kepala. Itu anggota yang besar. Jadi ada pun anggota yang kecil. Umpamanya apa dia anggota yang kecil macam jari. Ya, jari, tak ada masalah jari. Lagi apa lagi? Telinga, ya, lidah. Lagi apa lagi? Ya, kemaluan. Itu anggota yang kecil. Jadi itu tidak membatalkan salat. Ya. Salat. Jadi itu semua tidak membatalkan salat. Jadi bergerak macam mana pun tidak membatalkan salat. Jadi kalau kepala itu dia gerakkan, ya, macam dia gerakkan kalau dia gerakkan itu dia kira sekali saja. Jadi masalah dia gerak banyak kali, mungkin zuk kiri kanan. Jadi itu ya, sila. Boleh. Dalam hati tak ada masalah. Dalam hati, selagi dia dalam hati, dia tidak dikira bercakap. Ya. Kerana bercakap itu ialah apabila keluar lafaz. Itu bercakap. Kalau keluar lafaz yang macam mana? Lafaz yang kita boleh, kalau kalau dalam keadaan biasa tu kita boleh dengar. Itu yang dikira bercakap. Itu yang dikira bercakap. Adapun dalam hati kita bercakap, dalam hati kita hati kita bergerak ke mana-mana ke, ataupun zikir, itu tak ada masalah. Itu tak dikira bercakap. Kerana bercakap itu ialah dia mesti lafaz. Itu bercakap. Jadi kalau zikir, zikir itu melalui lidah, maka itu zikir, tak ada masalah. Ya, adapun kalau zikir dalam hati itu tak ada masalah. Itu memang tidak ada persoalan lah. Dia tidak termasuk di dalam berkata-kata. Baik. Jadi itu bergerak 3 kali berturut-turut ataupun memukul, ya, 3 kali berturut-turut, maka itu juga akan membatalkan salat. Ya, jadi kalau orang yang takbirnya begini, zahirnya itu 2 kali saja. Tidak batal lah, sebab ya dia satu, jadi itu sebelah tangan tu kira sekali. Sebelah tangan itu dikira sekali sebab dia bergeraknya sekali saja. Kalau sekali itu dikira sekali. Ya, kalau dia berhenti berhenti kat belakang, kemudian jadi itu dia dikira 2 kali. Jadi macam ambil tisu tadi lah. Kalau saya ambil terus itu sekali saja. Ya, ataupun kalau handphone kita bunyi, ya, dalam poket kita, selup sekali, tekan terus naik, itu kira sekali saja.
Jadi diangkir 2 kali itu ialah apabila kita masuk dalam poket itu, kita mencari lagi. Cari butang. Tak jumpa dia punya butang. Jadi itu diangkir sekali. Kemudian balik 2 kali. Jadi begitu. Maknanya pergerakan di dalam solat itu secara zahirnya kita tidak bolehlah nak mengukur seseorang adapun baca Quran di dalam solat itu tidak ada masalah. Itu memang diharuskan Jadi kalau mengusap janggut itu sekalilah kalau diangkat, sekali. Adapun usap-usap tu tak, dia dikira pergerakan yang sedikit. Dia apa, sebab dia jari kan, dia jari gini, jadi dia kira pergerakan yang sedikit, itu tak ada masalah. Cuma itu makruh lah. Perbuatan itu di dalam solat adalah makruh. Baik. Dan lagi batal sembahyang itu dengan sekali melompat. Melompat membatal. Yang keras. Maksud melompat ini, melompat yang keras itu melompat yang yang benar-benar melompat lah, lompat jauh. Kerana apa dia? Kerana melompat itu dia menggerakkan seluruh anggota. Mana lebih daripada 3 anggota kat situ. Kakinya, badannya, semuanya bergerak. Jadi itu sebab batal solat dengan melompat sekali yang keras. Dan demikian lagi batal sembahyang itu sebab kedatangan najis atau bersentuh dengan najis. Maksud kedatangan najis itu ialah najis yang tidak boleh dihindarkan. Adapun najis yang contoh najis yang basah. Najis yang basah. Ada burung, lalu tiba-tiba dia cerek. Jadi kita pun terkena taik burung tadi basah, maka basah batal solat. Basah memang tidak boleh ditepis, sebab basah itu dia najis tu melekat. Jadi batal solat. Sebab apa? Sebab terkena najis. Adapun najis yang kering, contohnya taik cicak, mungkin cicak, taik cicak yang kering tu tiba-tiba jatuh. Kita cepat-cepat tolak. Cepat-cepat hindarkan najis itu. Maka tidak batal solat. Ataupun anak kita. Kita punya anak yang pakai pampers dan kita tahu padanya ada najis. Kalau baru lepas mandi tak ada masalah lah. Tapi kalau kita tahu dia ada najis, maka justru kita, kalau dia datang kepada kita, maka cepat-cepat kita hindarkan. Kita kata bukanlah tolak sampai tergolek budak tu. Jadi maksudnya kita tepis supaya dia tidak melekatlah kepada kita. Supaya dia tak melekat dengan kita, itu maksudnya. Baik. Atau bersentuh dengan najis. Atau bersentuh dengan najis. Makna kata ketika solat kita bersentuhan dengan najis. Contohnya apa dia? Contohnya ialah apabila kalaulah dinding tempat kita solat itu ada najis, maka kita berdekatan dengan dinding itu sehingga menyentuh najis itu. Walaupun najis itu kering dan kita pun kering juga, tetapi bila melekat bersentuh dengan najis, maka dalam keadaan yang lama, dalam keadaan yang lama, maka maksud lama itu ialah kita tidak cepat-cepat, dalam keadaan sedar kita tidak cepat-cepat menghindarkan, maka itu akan menyebabkan batalnya solat. Ataupun najis itu berada di atas kain yang mana dia bergerak dengan bergeraknya kita. Contohnya apa dia? Contohnya kalau kita pakai serban. Ekornya panjang. Jadi di hujung serban itu ada najis. Dan serban itu kalau kita bergerak, kalau kita berdiri, kalau kita duduk, kalau kita sujud, maka dia bergerak dengan bergeraknya kita, maka batal solat itu. Ataupun kalau kita, sekalipun kita solat duduk, sekalipun kalau kita solat duduk, tak bergeraklah sebab kita solat duduk. Tapi kalau kita solat berdiri, bergerak tak bergerak, maka tetap juga membatalkan solat. Yang tidak membatalkan solat itu ialah kalau kain itu panjang, yang kita bergerak dia tidak bergerak. Ekor serban panjang. Kita bergerak dia tak
tak bergerak, maka itu tidak batal solat. Dan syarat dia kat hujung tu lah, bukan dekat. Ya, kalau dekat maka batal juga solatnya. Jadi adapun kalau benda yang tidak bercantuman dengan kita, ya, contohnya apa dia? Contohnya kalau apa dia? Kalau kain ridak ni lah. Ridak ni dia bukan sebahagian daripada pakaian. Dia bukan sebahagian daripada pakaian. Jadi masalah ridak ni saya kena tahqiq balik. Tak apa. Baik. Dan lagi batal sembahyang itu sebab kedatangan hadas, sama ada hadas besar atau hadas kecil. Jadi itu jelaslah, ya, berlaku hadas maka batal. Dan lagi batal sembahyang sebab berpaling dadanya daripada kiblat dengan sengaja dan barang sebagainya seperti tersebut dalam kitab fiqh, maka baca olehmu di dalamnya jika berkehendak mengetahui akan dia, wallahul muwaffiq. Dan batal salat seandainya kita berpaling, ya, sebab berpaling dadanya daripada kiblat dengan sengaja. Ya, mana kata kita sengaja sengaja memalingkan dada daripada kiblat, ya, dan tidak cepat-cepat sengaja memalingkan dada daripada kiblat, maka batal salat. Adapun dalam keadaan tidak sengaja dan kita cepat-cepat, ya, membetulkan semula, maka itu tidak membatalkan salat. Dan barang sebagaimana yang tersebut di dalam kitab fiqh. Mana ada lagi lah perkara-perkara yang membatalkan salat, ya, antaranya disebutkan, ya, setiap perkara yang membatalkan puasa juga membatalkan salat, ya, seperti apa dia, seperti muntah, ya, maka itu juga perkara yang membatalkan salat. Baik. Baik. Kemudian fasal ketiga, pada menyatakan syarat-syarat sembahyang yang batin itu, iaitu daripada amal di dalam hati. Jadi salat ini sebetulnya dia ada fizikalnya dan dia ada batin, rohaninya, dalamannya. Maka itulah yang menjadikan gabungan kedua inilah yang menjadikan salat itu nilainya tak sama. Ya, setiap orang nilai salatnya tak sama. Dalam hadis menyebutkan bahawasanya seseorang itu dibalasi dengan amalan batinnya itu lebih banyak. Ya, kadang-kadang dia dibalasi dengan amalan batinnya itu lebih banyak daripada amalan zahir. Ya, dalam hadis menyebutkan akal dibalasi dengan sebab akalnya itu lebih banyak daripada apa dia? Daripada zahirnya. Sebab apa? Sebab kalau kita salat itu pergerakan zahir sahaja, kita tak penat sebenarnya salat. Ya, kalau salat zahir sahaja sebetulnya kita tak penat. Ya, tetapi kalau salat itu benar-benar kita nak menghadirkan, jadi itu penat itu. 2 rakaat pun salat itu sebenarnya penat sebab kita nak fokus. Dan fokus yang pertamanya daripada mana? Fokus yang pertamanya adalah dengan akal lah, dengan fikiran. Ya, kemudian barulah, ya, ke dalam hati. Ya, kalau akal pun masih kita kata berkeliaran, jadi macam mana hati itu akan didikan. Hati itu ialah daripada yang pertamanya akal. Ya, akal itu adalah jalan pertama untuk menuju kepada hati itu. Ya, bukan sekadar, ya, itu sebab, ya, disuruh, ya, mengucapkan lafaz niat, ya, itu semuanya untuk membantukan kepada hati. Jadi begitu di dalam salat itu juga, akal itu yang pertama, fikiran itu yang pertama. Ya, kemudian barulah hati, kerana hati ini sebetulnya bukan, ya, kawalan kita pun. Ya, tetapi akal itu yang dikawal. Jadi untuk memfokuskan itu, maka itu bukan sesuatu perkara yang mudahlah. Baik. Kata pengarang kitab, ketahui olehmu bahawasanya sembahyang itu ada baginya zahir, iaitu mengerjakan segala rukun sembahyang dan segala sunatnya yang tersebut itu, dan ada baginya pula batin, iaitu dalamannya, yang mengesahkan bagi amal zahir itu yang sayugianya dia amalkan oleh orang yang salik, artinya orang yang menjalani jalan akhirat itu, supaya amalannya itu khusyuk. Supaya amalannya itu khusyuk, yakni menghinakan diri serta tetap anggota, dan khudu' hati, yakni ingat hati,
akan perbuatan sembahyang dan hadir hati kepada Allah Subhanahu wa taala sekira-kira kosong hatinya itu, maka ketika sembahyang itu pada ketika sembahyang itu daripada yang lain daripada Allah Taala. Ya, makna kata khusyuk itu apa dia? Khusyuk itu ialah keadaan fizikal seseorang itu yang begitu fokus kepada salat, dan khudu' itu ialah dalam situasi hati, keadaan orang itu begitu, hatinya itu tidak ada apa-apa selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang nak difokuskan. Ya, seperti mana Allah Taala sebut wa aqimis salata li zikri, dan dirikanlah olehmu akan sembahyang itu kerana ingat akan daku. Jadi sememangnya salat itu dibuat ialah untuk mengingati kepada Allah Taala. Itu sebenarnya salat itu. Ya, namun kalau orang itu belum belum salat, ya, maka yang pertamanya ialah diajak salatnya. Diajak fizikalnya untuk salat. Ya, diajak fizikalnya untuk salat. Ya, kita tak menekankan dia punya rohani, dia punya dalamannya. Ya, walaupun dia salat itu mungkin ya dalam keadaan ya melihat kiri kanan, ya dalam keadaan tangannya itu ya macam-macam lah dia buat dalam salat, ya, tetapi itu lebih baik daripada dia tak salat langsung. Maka kita ajak kepada perbuatan itu. Ya, namun orang yang telah punya perbuatan salat itu, makna kata memang fizikalnya itu dah memang biasa, maka dia kena pergi langkah lebih jauh lagi, iaitu bagaimana dalamannya pula, ya, hatinya itu salat. Bagaimana hatinya juga salat. Jadi itu sebab ya ketika para ulama, ketika ya para guru, ya mereka mendidik, ya ketika murid itu belum melakukan maka disuruh buat. Tapi bila dia murid itu buat, dah biasa buat, maka guru itu kata tak guna pun kamu buat banyak-banyak ni kalau kamu tak ikhlas. Dia kata begitu, tak guna pun kamu salat banyak-banyak kalau kamu tak ikhlas. Jadi kalau murid itu tidak faham perkataan guru tu, maka dia kata buat apa salat banyak-banyak kalau tak ikhlas, tak payahlah salat. Jadi bila dia tidak memahami tujuan guru itu bercakap begitu, maka akhirnya kadang-kadang ya tak salatlah, yang pentingnya ikhlas, hati itu ikhlas. Jadi itu salah faham. Ya, guru itu berkata begitu kerana apa? Kerana murid itu telah fizikalnya itu telah biasa. Dia punya fizikalnya dah biasa dah. Jadi ketika itu guru nak suruh murid itu melangkah lebih jauh lagi supaya salat itu bukan sekadar fizikalnya, tetapi rohaninya juga, dalamannya juga, hatinya juga ikut salat. Bukan sekadar fizikalnya. Jadi itu sebab guru kata tak guna pun kamu salat banyak kalau kamu tidak ikhlas. Ya, bahkan menuntut ilmu pun kata begitu juga. Ya, ketika murid itu belum menuntut ilmu, maka disuruh ya kamu pergilah belajar, bacalah kitab. Ya, tapi kalau ketika dah ya guru tengok kita dah rajin, ya apa guru kata kamu tak guna pun kamu baca kitab banyak-banyak kalau kamu tak amal. Dia kata begitu pula. Ya, kadang-kadang ada orang dia salah sangka. Dia kata, tak bolehlah baca kitab banyak-banyak kalau kita ni tak amal pun. Ya, jadi tak payahlah kita baca kitab banyak-banyak. Jadi itu salah sangka, itu salah faham kepada perkataan guru. Ya, bukan guru kata jangan baca kitab, tidak. Guru nak bagi tahu ketika kamu dah berada dalam keadaan membaca, memang membaca itu, menuntut ilmu itu dia ada kemanisan dia. Ya, maka jangan berhenti pada tahap kemanisan itu. Ya, maka disambung lagi kemanisannya itu ialah dengan apa dia? Dengan beramal. Jadi beramal itu ada dia punya kemanisan juga. Ya, maka ketika dah beramal itu, maka guru kata kamu tak guna pun kamu amal banyak-banyak kalau kamu tidak punya ikhlas. Ya, untuk apa? Untuk jangan berhenti pada amal. Maka dia ada lagi sudut lagi, iaitu ikhlas lagi dalamannya. Jadi itu ada dia punya peringkat-peringkatnya. Maka itu sebab ya di sini ya Imam Ghazali rahmatullahi alaih, selepas mana beliau menyatakan adab-adab yang zahir, maka beliau menyatakan adab-adab yang batin untuk mengisyarahkan bahawasanya sememangnya adab yang zahir itu perlu menjadi kebiasaan. Ya, kalau adab yang zahir itu pun belum menjadi kebiasaan, maka adab yang batin itu bukan bermakna adab yang zahir itu mesti dulu, ya kemudian baru adab yang batin, tidak. Ya, dia mesti sekali, sebetulnya mesti sekali. Tetapi ketika seseorang itu belum melazimi yang zahir itu,
maka tiba-tiba dia kata aku nak melazimi yang batin. Itu perkataan yang tidak ada hakikatnya, tak ada. Ya, macam satu orang kata, ya, dia punya ikhlas tapi tak solat. Aku ni ikhlas tapi tak solat. Ya, tak ada, sebenarnya tak ada ikhlasnya. Sebab apa? Sebab ikhlasnya itu adalah batin, itu adalah dalamannya sesuatu amalan. Ya, kalau luarannya tidak ada, maka macam mana dalamannya akan ada? Tak ada. Dalaman itu tak akan ada kalau luarannya tidak ada dulu. Ya, maka itu sebab ya ada orang yang mendakwa bahawasanya dia ini begitu dan begini. Ya, luarannya begitu, memang luarannya buruk tapi hatinya memang betul-betul bersih, baik, murni, suci. Maka tak ada sebenarnya, kerana ya dia sudut luaran itu kalau hatinya baik, maka pasti luarannya juga akan baik. Kerana tak ada orang yang berlakon jadi jahat. Tak ada orang yang nak berlakon jadi jahat. Tak ada. Orang yang nak berlakon jadi baik tu ada ramai. Tapi nak berlakon jadi jahat tu sebenarnya tidak ada. Ya, sebab tak ada orang yang suka dilihat jahat. Jadi justru ada orang yang memang jahat itu tapi mendakwa bahawa hatinya baik. Jadi itu sebab apa? Sebab ialah kerana nak disangka baik juga. Kerana nak dilihat baik juga, begitu. Jadi itu sebab sama juga salat ini sebenarnya, ya, kalau satu orang itu mendakwa bahawa salatnya itu, luarannya itu Masya Allah, ya, sana sini tapi hatinya khusyuk, ya, maka sebenarnya tidak. Ya, kalau hatinya khusyuk, maka pastilah luarannya juga akan khusyuk, akan khudu', ya, kepada khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau hatinya khudu', baik. Namun bukan bermakna kita melihat solat orang lain, bukan. Ya, ini setiap apatah lagi solat orang yang alim, ya, maka tidak sepatutnya kita mempertikaikan solat itu, kerana mereka lebih mengetahui, ya, setiap hukum ataupun setiap adab-adab yang batin ini untuk kita muhasabah ataupun memeriksa diri kita. Baik. Dan kata Imam Al-Ghazali rahmatullahi taala, maka zahir suruh di dalam ayat ini iaitu suruh wajib. Makna kata aqimis salah, itu perintah. Ya, perintah ini membawa makna wajib atas seseorang yang sembahyang itu ingat hatinya dalam sembahyang itu kepada Allah Ta'ala. Maka barang siapa sembahyang dalam keadaan hatinya lupa kepada Allah Ta'ala, maka iaitu tiada dinamakan mendirikan sembahyang. Dan kerana itulah sayugianya, ya, makna kata sepatutnya bahawa hadir hati pada tiap-tiap rukun daripada segala rukun sembahyang itu, dan ingat hati kepada Allah Ta'ala itu seolah-olah melihat Allah Ta'ala, dan dinamakan akan dia maqam ihsan seperti sabda Nabi SAW. Jadi ini perkataan Imam Ghazali ini agak keras lah. Ya, Imam Ghazali kata kalau orang itu hatinya tidak salat, maka sebenarnya apa dia? Maka ia itu tiada dinamakan mendirikan sembahyang. Itu kata Imam Ghazali. Ya, ini perkataan ini agak agak keras lah. Ya, orang yang tak terima jadi dia kata, oh, Imam Ghazali ni macam mana dia ni. Jadi itu bukan maksud daripada Al-Imam Ghazali. Imam Ghazali ni, itu sebab kita kena memahami setiap konteks perkataan itu, apabila diucapkan itu tujuannya untuk apa. Jadi sememangnya perkataan ini tujuannya khitabnya kepada apa? Khitabnya kepada hati. Ya, khitabnya kepada hati. Ya, hati itu memang susah nak berbicara kepada hati itu sebenarnya. Ya, itu sebab Imam Ghazali kata kalau hati kamu tidak salat, maka sebenarnya anggota kamu belum salat lagi. Itu khitab itu bukan kepada anggota. Anggota memang dah salat lah. Kalau kita dah salat, ya, sekalipun hati kita lalai dalam keadaan salat, maka selesai salat itu selesai. Tapi hati, maka hati itu belum salat lagi. Salat dengan hati itu belum lagi. Itu sebab ya ada sebahagian ulama, ya, yang mana mereka mengulangi salatnya, ya, selepas salat lagi, selepas salat lagi, ya, sehingga benar-benar hatinya itu hadir, ya, kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, namun ada orang yang mempertikaikan, ya, kenapa salat lagi, dah salat selesailah salat. Salat kenapa salat 2 kali, kenapa salat 3 kali. Jadi itu sebetulnya ialah, ya, itulah nak bagi tahu perbezaan manusia itu berbeza-beza. Ya, ada orang yang mana mereka hanya melihat daripada sudut zahir saja, tak apalah.
Bukan kita mengatakan mereka sesat, tidak. Ya, silakan. Ya, itu bahagian kamu, maka teruskan dengan keadaan itu. Namun ada orang yang lebih lagi daripada itu, kerana mereka melihat bahawasanya salat itu perlu mengikuti kepada batin juga, ya, bukan sekadar hati, bukan sekadar yang luaran itu, tapi perlukan hati juga hadir ketika salat. Maka mereka berusaha untuk hadirkan hati ketika salat itu. Ya, jadi ini perkataan ini sama juga, ya, seperti mana kata Maulana Zakaria rahmatullahi alaih dalam kitab Fadailnya pun, beliau mengatakan bila Allah Taala sebut, ya, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, ya, salat itu mencegah daripada perbuatan fahsya' dan munkar. Ya, maka beliau kata kalaulah salatnya tidak dapat mencegahnya daripada perbuatan fahsya' dan munkar, maka itu bukan salat namanya. Jadi perkataan ini keras. Ya, tetapi tujuannya apa? Bukan tujuannya nak bagi tahu menafikan, ya, habis tu kamu selama ni salat, ya, tapi masih lagi buat maksiat, selama ni kamu tak salat ke? Jadi bukan bermakna begitu. Ya, ini perkataan ini untuk membicarakan, perkataan ini tujuannya untuk supaya orang itu membaiki salatnya. Itu tujuannya. Ya, maka itu sebab dalam bila kita baca, ya, perkataan tauhid, ya, masalah-masalah tauhid, ya, tauhid itu kan hati. Ya, maka kan dalam tauhid itu membicarakan, ya, segala-gala perbuatan itu adalah milik Allah. Ya, kesan daripada perbuatan itu semuanya Allah yang buat. Ya, itu bukan bermakna kita meninggalkan asbab. Ya, itu khitab. Perbicaraan itu adalah sedang membicarakan, sedang, ya, bercakap dengan hati. Ya, hati itu ketika nak bercakap dengan dia, maka kena menyerahkan segala-galanya itu adalah kepada Allah Taala. Jadi itu. Maka begitu juga di sini Al-Imam Ghazali menyebutkan perkara ini adalah kerana untuk apa dia sedang berbicara kepada hati, ya, untuk nak bagi tahu bahawa kalaulah hati itu belum salat, maka sebenarnya kamu belum lagi menunaikan salat yang sempurna. Jadi oleh kerana itu, ya, di sini ada maqam ihsan, ya, seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Artinya hadis riwayat Imam Muslim, ihsan itu bahawa engkau berbuat ibadah akan Tuhanmu, iaitu kepada Allah Subhanahu wa taala, seolah-olah engkau lihat akan dia. Maka jika tiada engkau melihat akan dia, maka bahawasanya adalah ia itu melihat akan engkau. Jadi macam mana salat seolah-olah kita melihat Allah Subhanahu wa taala. Jadi salat seolah-olah kita melihat Allah itu adalah ungkapan syuhud sebenarnya. Ungkapan menyaksikan, dan syuhud ini bukan dengan fikiran, itu bukan. Bukan dengan fikiran. Iaitu sebab dia kata seolah-olah, ya, untuk bagi tahu itu bukan dengan fikiran. Macam mana kita nak fikir Allah Taala sedangkan kita tak pernah melihat Allah, dan Allah pun tidak dapat difikirkan oleh akal. Jadi itu bukan fikiran. Ini maqam ihsan yang pertama ini ialah dia daripada hati. Dia daripada hati. Namun saya tidak berbicarakan banyaklah sebab maqam ini pun tak sampai lagi. Yang kedua ialah, ya, ka'annaka tarah fa illam takun tarah, kalau kamu tidak dapat melihat, maka seolah-olah Allah melihat kamu. Jadi ini disebut sebagai maqam muraqabah. Ya, muraqabah ini apa? Muraqabah ini, ya, sama ada kita menunggu, itu sebab menunggu. Ya, dia macam mana muraqabah ini? Seolah-olah Allah melihat kita. Jadi seolah-olah Allah melihat kita itu bukan kita salat itu seolah-olah ada CCTV dekat belakang kita, bukan. Ya, kan kadang kita salat, ya, bila kita sedar ada orang lihat kita pun, oh ini. Sebab apa? Sebab ada orang tengok. Ya, bukan begitu. Itu bukan seolah-olah melihat, itu bukan begitu. Tapi seolah-olah melihat itu datang daripada dalam. Datang daripada hati. Ya, macam satu orang suami. Dia pergi apa dia? Dia pergi overseas. Pergi luar negara. Jadi pangkat besarlah. Ya, kerja sign. Ya, kalau sign terus lulus. Jadi biasa orang yang nak buat deal ni, dia macam-macam lah. Macam-macam. Mungkin dia hantar itu dan ini. Ya, mungkin juga dia hantar apa dia? Hantar perempuan. Jadi suami ni, dia setia kepada isteri itu bukan kerana dia tahu ada isteri itu tengok daripada belakang, ataupun isteri nampak, isteri itu, oh ada CCTV nampak, bukan. Tapi kesetiaannya itu datang daripada hati. Ya, dia tahu, kalau dia buat ini maka itu bertentangan dengan
kesetiaannya dan dia tahu tak boleh datang daripada hati, bukan kerana ada isteri tu nampak daripada belakang ke tidak. Jadi itu ungkapan nak bagi tahu bahawa seolah-olah Allah melihat itu begitu. Makna kata dia itu datang daripada hati, datang daripada dalam. Bila kita melihat, kita salat itu, maka kita sedar daripada hati kita bahawa Allah sedang melihat kita, bukan datang daripada luar, bukan datang seolah-olah benda tu datang daripada luar, tengok kita, bukan, tapi datang daripada dalam hati kita, sedar hati kita bahawasanya Allah sedang melihat kita dan kita menunggu rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu makna kita salat, fa innahu yarak, maka Allah itu sedang melihat engkau. Baik. Kemudian dan firman Allah Taala lagi, wala takun minal ghafilin, dan ertinya jangan engkau jadikan dirimu di dalam sembahyang, wala takun, jangan kamu jadi daripada kalangan orang-orang yang lalai. Terjemahan dia kata, dan jangan engkau jadikan dirimu di dalam sembahyang dan lainnya, iaitu selain daripada sembahyang itu, daripada orang yang lalai kepada Allah Ta'ala. Makna kata itu sebab salat ini penting untuk kita ingat kepada Allah. Kerana kalau dalam salat itu pun kita tak mampu untuk ingat kepada Allah, maka macam mana luar salat nanti? Macam mana ketika luar salat, lagi susah kita nak ingat Allah. Kalau dalam salat, dalam keadaan yang kita fokus, dalam keadaan kita tak buat apa-apa pun, kita lupa kepada, lalai daripada Allah, maka bagaimana luar salat yang kita lagi banyak pekerjaan kita. Maka itu sebab salat ini penting mengajar kita, mendidik jiwa kita untuk ingat Allah. Sebenarnya salat itu mendidik jiwa kita untuk ingat Allah. Baik. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, dan tegah di dalam ayat ini, iaitu apa dia? Larangan di dalam ayat itu, di dalam ayat ini, iaitu tegah haram. Larangan membawa mana haram, yakni lalai kepada Allah Ta'ala itu haram dan daripada kejahatan. Makna kata kalau haram itu berdosa, kalau lalai itu bermakna berdosa. Jadi macam mana satu orang itu salat dalam keadaan lalai, bermakna dia salat dalam keadaan hatinya itu melakukan dosa. Jadi ini pun kadang-kadang orang tak faham. Dia kata, daripada aku buat dosa, baik tak payah solat. Solat lalai nanti berdosa. Jadi tak payah solat. Jadi itu masalah. Jadi itu menyebabkan orang yang kadang-kadang bila tak memahami keadaan ini, maka akhirnya dia tinggal, akhirnya tak solat. Imam Ghazali kata, ini kalau tak ingat Allah ni berdosa ni. Jadi kalau kita salat dalam keadaan lupa, lalai, itu berdosa kita. Jadi kenapa kamu buat dosa? Kenapa salat? Jadi jangan salat. Nanti salat lalai nanti tak berdosa. Jadi tak perlu salat. Jadi ini masalah. Jadi perkataan ini pun sama juga. Khitabnya Imam Ghazali ketika ini sama. Beliau sedang membicarakan kepada hati. Perbicaraan hati itu memang keras sebenarnya. Memang keras, memang tajam. Sebab apa? Sebab tujuannya untuk ditembak hati itu supaya terasa lah, supaya apa dia? Supaya terasa. Memang tujuannya untuk terasa. Maka dari kerana inilah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makna kata seolah-olah Imam Ghazali nak bagi tahu bahawa kalau kita tak ingat Allah, maka kita sedang melakukan perkara yang berdosa kepada Allah Taala. Maka itu sebab kata guru kami, kadang-kadang orang yang salat tapi melakukan bid'ah. Maksud bid'ah beliau bukan bid'ah yang zahir itu. Maksudnya ialah tak ingat Allah. Salatnya tak sama macam Nabi. Kan bila kita buat, kadang-kadang ada orang dia sibuk, tengok orang ni buat ni, Nabi tak buat, orang ni buat ni, Nabi tak buat, itu bid'ah. Jadi sebenarnya beliau kata bahawa bid'ah yang paling besar ialah kalau kamu salat tak ingat Nabi, tak ingat Allah Ta'ala. Sebab apa? Sebab Nabi tak salat macam tu. Nabi salat, Nabi ingat Allah. Jadi kalau kamu salat tak ingat Allah, itu bid'ah kamu yang paling besar sebenarnya. Jadi itu perkataan pun sama juga. Itu tujuannya untuk supaya membicarakan kepada hati, adab yang batin itu. Bukan bermakna salat itu bid'ah, bukan. Jadi kadang-kadang orang tak faham, kalau begitu kita
tak payah solat lah. Nanti kita buat bid'ah pula. Jadi bukan begitu. Itu sedang membicarakan mengenai hati, ya, ingat Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi oleh kerana itu Nabi SAW bersabda, "Man lam tanhahu salatuhu 'anil fahsya'i wal munkar lam yazdad minallahi illa bu'da." Ya, artinya barang siapa tiada menegahkan sembahyangnya itu akan dia daripada kejahatan, makna kata salatnya tidak menghalangnya daripada kejahatan dan daripada mungkar, nescaya tiada bertambah daripada Allah Ta'ala hampirnya melainkan jauh jua. Makna kata kalaulah salat seseorang itu tidak menghalangnya daripada perbuatan fahsyat dan mungkar, maka tidak akan bertambah kepada Allah melainkan jauh. Makna kata salatnya itu tidak akan mendekatkan dia kepada Allah, bahkan akan menjauhkan dirinya daripada Allah Ta'ala. Jadi ini pun perkataan-perkataan yang seperti ini perlu diletakkan pada tempatnya, ya, bukan di apa, kalau begitu kita tak perlu salat lah. Ya, kalau salat kita tidak menghalang kita daripada perbuatan fahsyat dan mungkar, jadi itu akan menjauhkan diri daripada Allah Ta'ala lagi. Jadi kalau begitu kita tak payah salat lah. Jadi nanti lagi jauh. Jadi itu dah salah. Itu dah, ya, salah faham. Ya, tidak. Ya, perkataan ini adalah untuk menyatakan, untuk membetulkan salat, bukan untuk dia jauh daripada salat. Kalau dia jauh daripada salat, lagi tidak salat, maka masa bila dia nak betulkan salatnya? Sampai bila-bila salatnya tak akan betul kalau dia, ya, tak usahakan. Jadi ini khitab kepada hati, bukan bermakna kita meninggalkan yang zahir. Itu saya berulang-ulang ketika kalau saya mengajar kitab tauhid, ya, ketika membahaskan perbuatan itu milik Allah, kesan itu milik Allah. Ya, Allah yang wujudkan perbuatan itu dan Allah jugalah yang memberi kesan daripada perbuatan itu. Itu sedang berbicara kepada hati. Dan ini tidak menunjukkan kita perlu meninggalkan asbab, sebab asbab itu zahir. Jadi setiap perbicaraan yang sedang membicarakan kepada hati itu tidak menunjukkan bahawa kita meninggalkan perkara yang zahir, bukan, ya. Zahir tetap kita kena buat, kerana itu ada perintah yang lain, perintah yang zahir. Adapun di sini perintahnya adalah berkaitan dengan hati, ya, sedang berbicarakan mengenai hati, yang mana kalaulah salat itu, ya, yang mana tidak mencegah daripada perbuatan fahsyat dan mungkar, maka dia tidak mendekatkan kamu kepada Allah Ta'ala. Maksudnya apa dia? Maksudnya salat kamu itu tidak mampu untuk mendekatkan hati kamu kepada Allah Ta'ala. Bahkan salat itu akan menjauhkan hati kamu daripada Allah Ta'ala. Maksudnya kan ada orang yang salat, tapi ketika dia salat, bertambah salatnya, maka bertambah sombong dia, bertambah angkuhnya, ya, bertambah rasa baiknya, bertambah rasa-rasa macam-macam rasa lah, ya, riaknya, ujubnya dan seumpamanya. Jadi itu kenapa? Kerana salatnya itu, ya, lalai daripada Allah Ta'ala. Jadi kerana dekat ataupun jauh itu kita kepada Allah, bukan dekat fizikal, bukan, ya, macam kita nak kurban nantilah. Orang kata kurban itu mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Ya, kita pun faham apa maksud mendekatkan diri kepada Allah itu macam mana. Ya, kita bukan dekat secara fizikal, bukan. Makna mendekatkan diri kepada Allah itu ialah rohaninya. Ketika kita melakukan perbuatan kurban itu, ketika itu ada perbuatan apa dia? Perbuatan membelanjakan harta. Sedangkan kita sayang harta kita. Ya, duit dalam bank ada 1,000 sahaja. Ya, satu bahagian kurban ada 800. Kita nak bagi 1,000, nak bagi 800, tinggal 200 lagi. Jadi macam mana sayang tu. Ya, jadi kita mengorbankan ataupun kita membuang perasaan itu, ya, hanya untuk apa dia? Kerana kita sedar bahawa itu adalah perintah Allah Ta'ala. Jadi itu yang mendekatkan jiwa itu, mendekatkan hati itu kepada Allah, dan mendekatkan, bukan kita yang dekatkan jiwa kita kepada Allah, bukan. Kita tidak punya perbuatan, kita tidak punya kuasa untuk mendekatkan hati kita kepada Allah, tetapi Allah lah yang mendekatkan kita itu, jiwa kita itu, menarik jiwa kita kepada dirinya. Sehingga apa? Sehingga Allah memberikan kita ini ingat kepada Allah, kita ini takut kepada Allah, kita ini, jiwa kita ini
dia sentiasa punya keinginan untuk melakukan kebaikan. Itu semuanya daripada apa? Itu semuanya Allah Ta'ala yang sedang menarik kita. Dengan sebab apa? Dengan sebab kita melakukan perbuatan-perbuatan yang mendekatkan diri kepada Allah. Itu maksud mendekatkan itu bukan dekat secara fizikal, tapi dekat itu secara rohani. Iaitu Allah yang mendekatkan, bukan kita yang mendekatkan. Baik. Dan kata Al-Imam Al-Ghazali rahmatullahi ta'ala, wa salatul ghafil la tamna'u minal fahsya'i wal munkar. Inilah, dan sembahyang orang yang lalai akan Allah Ta'ala itu tiada mencegahnya, tiada menegahnya, tiada menegahkan ia daripada kejahatan dan mungkar. Jadi ini bukan bermakna dia tidak perlu salat lagi, bukan ya, tetapi nak bagi tahu bahawa pentingnya salat dalam keadaan ingat kepada Allah Ta'ala, kerana salat itu punya banyak kelebihan. Ya, dan lagi sabda Nabi SAW, kam min qa'imin hadduhu min qiyamihi at-ta'bu wan nasabu. Artinya, berapa banyak daripada orang yang mendirikan sembahyang, maka bahagiannya daripada mendirikan sembahyang itu iaitu susah dan penat juga. Mana kata tidak mendapatkan apa-apa melainkan penat dan ya letih sahaja. Yang ini tiada baginya daripada pahala. Ya, namun bukan bermakna kita kata dia tak ada pahala langsung, bukan. Inilah perkataan ini sedang berbicara kepada hati, sama ya, sedang membicarakan kepada hati. Baik. Ya, kerana kalau orang itu dah buat baik saja, rukuk saja, itu pun pahala sebenarnya. Qiyam saja, ya, walaupun lalai itu pahala juga, kerana Allah itu kan bersifat dengan syakur, ya, itu pahala semua. Ya, tapi baca Fatihah pahala, bukan baca Fatihah itu dalam keadaan lalai itu tak ada pahala. Tak, pahala juga, semua pahala. Kita mengucapkan itu, zikir itu semua pahala. Cuma ini sedang berbicara kepada hati. Baik. Kemudian kata Imam Al-Ghazali rahmatullahi ta'ala, wa ma arada bihi illa al-ghafil. Ya, artinya tiada dikehendaki Nabi SAW dengan perkataan itu, perkataannya di dalam hadis ini, melainkan orang yang lalai kepada Allah Ta'ala di dalam sembahyangnya itu. Jadi ini perkataan ini khitab kepada siapa? Kepada orang yang lalai hatinya. Ya, bukan untuk yang zahir itu, luaran tidak. Luaran itu dah selesai dah. Luaran itu dah selesai, dia memang kena buat dah. Baik, kemudian satu hadis lagi, dan sabda Nabi SAW, laisa lil 'abdi min salatihi illa ma aqala minha. Artinya, tiada bagi hamba Allah Ta'ala itu daripada pahala sembahyangnya melainkan barang yang ingat akalnya kepada Allah Ta'ala daripada sembahyangnya. Ini pun perkataan ataupun ini juga merupakan khitab, perbicaraan kepada hati. Dia bukan sedang berbicarakan kepada yang zahir. Yang zahir itu dah selesai dah. Dah selesai dah, yang zahir itu dah memang kita kena buat. Ya, bacaan Fatihah, qiyam, dan itu semuanya ada pahalanya. Untuk qiyam ada pahalanya, untuk rukuk ada pahalanya, untuk sujud ada pahalanya, untuk bacaan Fatihah ada pahalanya, untuk sebutan zikir di dalam salatnya ada pahala. Itu semua ada pahala. Tinggal lagi ialah bagaimana ya pahala yang itu digandakan, dibesarkan, ya, di lebih nilainya, ialah tidak mesti dengan ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah nak bagi tahu bahawa setiap orang salatnya tak sama. Ya, ada orang salat 2 rakaat tapi nilai 2 rakaatnya itu lebih bernilai daripada ya 20 rakaat kita. Itu sebab orang kata 2 rakaat yang dikerjakan oleh sahabat tak sama pun dengan seluruh salat yang kita kerjakan. Ya, seluruh salat yang kita kerjakan dalam hidup kita nak dibandingkan dengan 2 rakaat yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar, tak sama sebenarnya. 2 rakaat itu lebih besar ya daripada apa yang kita lakukan. Itu sebab dalam satu hadis ya kan Nabi sebut, ya, kalaulah kamu ya memberi sedekah ya segunung, ya sebanyak ya apa yang ada, ya, maka tetap sedekah kamu itu tidak menyamai walaupun dengan satu cupak yang sahabat berikan di jalan Allah. Tak sama. Tak boleh nak menandingi mereka. Ya, itu sebab kerana apa? Kerana bezanya apa dia? Bezanya adalah keadaan hati mereka. Ya, keadaan hati mereka, keadaan dalaman mereka itu tidak sama dengan kita. Jadi persoalannya memang tak akan sama ke kita dengan sahabatnya? Ya, maka memang zahirnya memang tak akan sama illa masya-Allah. Kerana sahabat mereka orang yang dapat bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, adapun kita
Maka kalau macam tu, macam mana kita? Takkan kita selama-lamanya duduk di bawah. Begitu. Ya, maka tidak, bukan maksudnya begitu. Maksudnya setiap orang ada bahagiannya. Setiap orang ada bahagiannya, maka syukurlah kita kepada Allah. Allah letakkan kita di sini kerana kita jangan anggap orang yang hebat itu ujiannya pun biasa-biasa juga. Ya, orang yang hebat tu ujiannya pun hebat juga. Ya, ujiannya pun hebat juga. Jadi Allah Taala telah letakkan kita sebagai umat baginda Nabi SAW, ya, memberikan kebaikan yang banyak. Jadi itu satu bahagian yang besar, dan insya-Allah, dan bahkan kalau diredai dimasukkan ke dalam syurga sahaja pun itu dah satu rahmat yang besar. Bahkan ahli syurga itu tak ada pun akan dengki kepada ahli syurga yang lain. Kan dalam hadis menyebutkan bahawa bila ahli syurga itu masuk ke dalam syurga, maka mereka akan dihimpunkan di dalam satu tempat, ya, dan ada orang yang duduk di atas mimbar yang tinggi, ada orang yang duduk di bawahnya, ada orang yang duduk di bawahnya, dan akhirnya ada orang yang hanya duduk di atas longgokkan, ya, kasturi. Mana kata kalau hari ini macam kalau duduk kat stadium ataupun duduk dekat tu, dia duduk atas pasir lah. Katanya kat syurga tu macam tu. Ya, tapi tak ada pun setiap orang daripada mereka, ya, setiap orang daripada mereka melihat, ya, merasakan bahawa mereka lah orang yang paling mendapat nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada pun mereka akan rasa, ya, dengki ataupun hasad kepada yang lain, tak ada. Itulah keadaannya ahli syurga. Maka, ya, keadaan itulah perlu diterapkan, ya, dalam kita di sini. Ya, apa-apa nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, maka kita syukur. Namun bukan bermakna kita tidak boleh punya sifat ghibtah, iaitu sifat berlumba-lumba. Ya, bukan bermakna begitu. Kita perlu ada sikap berlumba-lumba, ya, dalam, ya, sama ada dalam urusan dunia, apatah lagi dalam urusan agama. Ya, tetapi bukan hasad. Kerana hasad itu apa dia? Hasad itu ialah mahukan nikmat orang lain itu ditarik. Ya, mahukan orang itu tidak mendapat nikmat. Itu hasad. Ya, dia tidak bagi, dia tidak infak, ya, tapi dia tak bagi orang lain infak. Ya, jangan infak juga. Jadi itu hasad, itu adalah hasad. Jadi oleh kerana itulah, ya, amat penting, ya, untuk kita menjaga adab-adab yang batin supaya salat kita itu, ya, bermakna, ya, dan mendapat ganjaran yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Adab yang zahir itu selesai. Ya, bahkan kalau kita kata salat kita nak yang zahir itu sama saja. Kita salat darjah 6 kita belajar salat. Sampai bila-bila pun sama saja. Rukuknya rukuk itu, sujudnya sujud itu, bacaannya bacaan itu, ya, tasbihnya tasbih itu sama. Adab yang zahir itu memang itu sahaja. Tetapi yang menjadikan, ya, yang meningkat salat itu ialah dalam urusan adabnya batin itu yang tidak ada penghujungnya. Sampai kita mati kita berusaha pada adab yang batin itu. Wallahu alam. Ada soalan ke? Jadi apa yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang lemah, yang kurang, saya mohon maaf. Kita buang jauh-jauh kalau ada terkasar bahasa. Pastilah, ya, kalau ada yang terlanjur kata, saya mohon maaf. Buang jauh-jauh dan lupakan, ya, saya manusia juga. Dan kita sudahi majlis kita dengan tasbih kafarah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz.